Menteri Kabinet Arab Saudi putera Turki Muhammad bin Fahd bin Abdul Aziz menzahirkan hasrat membantu Malaysia dengan menghulurkan sumbangan dan bantuan kepada rakyat yang terjejas banjir. Perkara itu dimaklumkan Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Hussein menerusi satu kenyataan. Jelasnya bantuan sedia dihulurkan menerusi Pusat Bantuan dan Kemanusiaan Raja Salman. Beliau juga berkata Kementerian Pertahanan melalui Angkatan Tentera Malaysia kini memberi tumpuan kepada usaha bantuan pasca banjir dan persediaan bagi menghadapi kemungkinan gelombang kedua bencana itu. Setakat semalam, seramai 998 anggota dan pegawai ATM diatur gerak bersama dengan 96 aset pelbagai jenis ke negeri yang terkesan melibatkan Selangor, Pahang, Negeri Sembilan, Kelantan dan Melaka.